Assalamualaikum, apa khabar semua? Semua dah teruja nak buat biskut, nak belajar macam mana nak buat biskut ni dan dapat meniaga sendiri. Jadi hari ni saya nak share satu resipi memang orang kata dari dulu lagi kalau tak ada atas mejanya tak sah, iaitu biskut gajus. Dan bahan-bahannya tepung gandum ekstra, gula icing, serbuk badam, butter ataupun margarin, kuning telur untuk sapu, susu tepung, gajus, pewarna kuning, serbuk penaik, vanila dan acuan biskut. Okey, kita putar, maknanya creaming method Kita putar margarin dan juga gula icing. Kalau tak ada gula icing, nak gula caster juga boleh, tapi kalau boleh lebih baik kita kisar sikit gula caster tu ya. Okey, sekarang ni kita putar supaya lembut ya. Kalau ada hand mixer kita dah boleh gunakan, jadi terpulang. Tapi sebenarnya kadang-kadang saya pun suka guna tangan aja. Kalau sikit-sikit lah nak buat macam ni kan, pakai tangan kita putar krim dia sampai dia kata putih, lembut lah. Lembut tadi sekarang nampak lembut. Sebenarnya biskut ni kadang-kadang tak perlu kita putar lama sangat, sebab bila kita bakar kadang-kadang dia jadi orang kata melepek orang cakap dan di sini bila dah lembut macam ni boleh kita masukkan kita punya telur. Biskut ni menggunakan kuning telur ya. Vanila, rata tadi kita masukkan badam, serbuk badam ya. Kalau nak guna serbuk gajus juga boleh, tapi sebenarnya hari ni saya ada serbuk badam, jadi saya masukkan serbuk badam dalam adunan ni. Kalau siapa suka juga nak gunakan gajus, boleh aja kita kisar gajus kita ni ke dalam dan kita masukkan di dalam adunan. Okey, bila dah rata, kita boleh masukkan tepung sedikit-sedikit ya, untuk kita uli dia sampai sebati. Jangan lupa kita juga ada baking powder ya. Ada orang dia gunakan kata self raising flour, tapi saya gunakan tepung biasa dan saya campurkan dengan baking powder. Sebenarnya sukatan untuk membuat self raising flour ni adalah 130 gram tepung biasa, tepung gandum, dengan campuran 1 sudu teh baking powder dan sedikit sodium soda bicarbonate. Susu tepung ini kalau tak ada kat rumah pun tak apa, optional je. Kita nak bagi biskut ni rasa lemak-lemak je macam tu kan. Kalau orang kata nak gantikan nak gantikan, kita boleh juga gunakan 1 sudu besar susu pekat. Seterusnya saya akan guna tangan ya untuk menguli. Kalau kita nak guna plastik apa tak sedap, kena guna orang kata tangan biasa, janji dah cuci. Itulah dia kan. Nampaknya dah tak mengikat pada tangan, tapi kalau rasa terlembik juga boleh je tambah sikit tepung dan okey dah ni. Maka dia 1/3 ni adalah tepung lebihan untuk adunan kita jika terlembik, ataupun masa kita nak mencanai, kita nak tabur pada
kita punya papan canai ya. Adunan tak lekat pada tangan dan juga mangkuk, boleh kita rehatkan sebentar. Lepas tu baru kita canai dan kita terap. Kita tabur sedikit tepung dan boleh kita canai. Okey, seterusnya kita boleh canai. Tipis sangat dan jangan tebal ya. Kita canai dia lebih kurang suku inci. Ni yang ada ni, nampak ni tepung, sebenarnya tepung susu tadi. Kita gunakan acuan biskut gajus seperti ni dan kita terap dia. Kalau dulu-dulu orang tak pakai pun acuan ni tak ada, tapi kita kena bentuk dengan tangan ya. Jadi kita letak di atas dulang pembakar. Melekat, kita tekap dengan tepung sikit ya. Dan teruskan menerap. Seterusnya kita nak sapu kuning telur di atasnya. Masukkan sedikit susu cair ya. Bukan apa nak bagi dia runny ataupun cair sikit lah. Kadang kita sapu kuning telur saja dekat atas biskut, dia mudah hangus. InsyaAllah kalau kita campur sedikit susu, dia taklah mudah hangus sangat ya. Dan saya juga suka beri sedikit pewarna kuning pada adunan ni, pada kuning telur ni. Bukan adunan ni, pada kuning telur ni. Taklah perlu banyak, sikit je. Boleh kita sapu ya. Ni gajusnya yang telah pun dibelah dua. Bros saya ni besar. Sekarang ni dah tak jumpa bros yang macam dulu-dulu ya. Semuanya jenis seperti ini. Seterusnya gajus ni kita lekatkan. Dah ada dah bentuk tangkai tu kan. Jadi letakkan aja atasnya. Kalau rasa suka nak letakkan sedikit di atas gajus ni, kuning telur, boleh kita sapukan ya. Sapu ya. Nampak tak kalau kita campurkan sedikit pewarna kuning pada telur ni, cantik ya. Kita punya kuning telur ni. Letakkan ya gajus di atasnya. Dan kita sapu. Ada yang tak suka sapu, boleh je. Tapi saya rasa saya nak sapu sikit, nampak kilat cantik.
Dan lepas ni kita bakar dia dengan suhu. Biskut dia jangan tinggi sangat kerana kita kena mengenali dapur kita. Jadi saya play safe, saya letak 160 ataupun 170 selama lebih kurang 15 minit. Dah masak dah biskut kita ni ya. Panas lagi. Biskut ni kalau nak tahu dah masak, dia akan lekang daripada loyang ni ya. Senang kita angkat. Kalau dia masih melekat maknanya dia belum masak betul. Salah satu petua lah. Ni pasal ada apa ni, kita punya telur tadi melekat, meleleh kat bawah. Cantik ya rupanya bila kita dah sapukan kuning telur tadi dan kita berikan sedikit pewarna kuning, jadi naik seri dia. Dan ini dia biskut gajus saya, sangat mudah disiapkan. Sekarang ni dah ada acuan, kita terap je, tak payah nak betul-betul dengan tangan macam orang dulu. Dan bagi mereka yang ingin mencuba, jangan lupa subscribe, share dan like YouTube channel saya Cooking with Lady Zai. Tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi yang baru dan bolehlah kita share komen di bawah.